kita memang cuba menggerakkan kaki tangan kita apabila kita kena pasti sesuatu daerah ataupun satu negeri yang meningkat kes-kes COVID-19. Contohnya Negeri Sabah, kita menggerakkan kaki tangan dalam negeri tersebut dan juga dari Semenanjung untuk membantu Negeri Sabah. Dan di Negeri Selangor juga kita telah menggerakkan iaitu kaki tangan dalam Negeri Selangor untuk membantu dalam saringan di beberapa kawasan yang berisiko, iaitu sejumlah 59 orang anggota perubatan dan 57 orang anggota kesihatan awam telah digerakkan secara dalaman di Negeri Selangor. Dan yang kedua, sehingga tarikh yang sama juga, sejumlah 64 anggota kesihatan awam telah digerakkan dari negeri-negeri lain. Dan juga sekarang ini ada permintaan untuk Negeri Selangor dan juga Negeri Sembilan untuk mendapatkan lagi kaki tangan mereka yang telah berkhidmat di Negeri Sabah. Jadi kita lihat sekarang ini trend penurunan kes di Negeri Sabah, mungkin kita akan pertimbangkan mereka ni kembali kepada negeri masing-masing untuk membantu, iaitu untuk membantu pengesanan kes dan juga penilaian risiko di kawasan-kawasan tersebut.